nama Penita Sundaran. I'm calling calling. Blank, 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 blank. Yeah, I forget. Okay. Aku suka juga betul. Apa ni? Aku betul, aku tahu. Ingat lirik dia. Berkereta jenama negara. Correct. Okay. Oh, wait. I'm 29. No, berkereta jenama negara. Oh, tak tahu. Not one sentence, right? Tak jawab, pitam je. Sebelum kita berjaya, jangan harap kami tunda. Inilah sumpah setia. Oh, betul kan? Aku hitam je. Dua-dua tak tahu. Bebas kami berjuang demi bangsa kejayaan negara. Kan? Agama. First line salah, second line demi bangsa kedaulatan negara. Oh, okay. Can I stop eh? Can I stop? Kau stop pun, kau dah jalan. Aku tak jalan lagi. Hari bahagia sambut dengan cinta negara. Betul. Hari Merdeka, betul betul. Jiwa yang merdeka. Yes. Yes. Saya merdeka last tu. Betul lah. Oh, this is the song. Yeah. I know that song. I just don't know the lyrics. Yeah. I know. I can't remember. That's how we know. It's not gonna help. That's why. Itu sumpah ke? Hah? Itu sumpah. Itu sumpah. Itu sumpah warga berdaulat. Oh, okay. Ayah. Cinta dunia adalah kawan-kawan. Membawa semangat di bawah merdeka. Semarak jaya kami warganya. Betul kan? Aku yang dulu. Banyak penyanyi dah lah. Inilah barisan kita yang ikhlas berjuang. Siap sedia berkorban untuk ibu pati. Ta-da! Nice! Nice! Should I put it on? Oh my god, the first, I think it's a bit loose. Nice! Apa yang baliknya? Kenapa? Tak boleh! Kau tak boleh! Aku tak start! Tadi
macam mana? Wait, ni aku faham. Aku faham. Takkan kau pakai macam ni? Yelah, betul ni masuk macam mana? So, sekejap kau tak pakai mah macam ni mah. So, tadi kau masih macam ni. Ini kau ikat macam ni. Tenang je lah, buka ni je. Lawa lah. Boleh buat macam ni mas. Tak ada telinga. Okay. Have a great Merdeka. Don't go to the crowded place. Oh yeah, yeah, that's right. Yeah, wear your mask. Yeah, wear your mask. Social distance. But celebrate, yeah. Have a good time. Saya harap, walaupun kita hidup dalam berbilang bangsa, kita kena respect satu sama lain lah. Okay, since COVID-19, we have to wear mask and then keep distance, follow SOP and then wash your hand. Selamat Merdeka untuk semua rakyat Malaysia and then terutama tu dekat THKD. And then another week, the next week supaya untuk tahun ni kita punya COVID pun akan lesap daripada kita punya negara supaya tak ada segala, kita boleh bebas macam biasa. Selamat Hari Merdeka to all. Maintain your social distancing. Wash hand, wear mask, and pray hard for us to hapuskan COVID. Yes.